Negeri. Penyedia perkhidmatan digital luar negara yang ditetapkan membayar cukai perkhidmatan 6% disaran untuk tampil mendaftar dengan Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Di mana Menteri Kewangan Dato' Amiruddin Hamzah berharap penyedia perkhidmatan utama di negara ini akan memanfaatkan peluang sempena pendaftaran yang bermula semalam hingga 31 Disember nanti. Proses kutipan cukai perkhidmatan akan berkuat kuasa 1 Januari 2020. Antara penyedia perkhidmatan digital asing di negara ini termasuklah Spotify, Lazada dan Netflix. Pelaksanaan cukai tersebut mampu mewujudkan persaingan yang lebih adil dalam sektor digital selain menjamin kelangsungan perkhidmatan syarikat terlibat. I think it will be something detrimental to their image if we just declare that we've got this digital tax which comes into place in our country and the big boys are not abiding by it. So it will be bad for them, bad publicity for them, and we are quite sure as they are responsible corporate players in other countries, they will also be similarly responsible to pay their dues in Malaysia. Dia berkata demikian selepas merasmikan Kem Cerdik Cukai 2019 di Bangi. 90 orang pelajar tingkatan 6 dan 30 guru pembimbing terlibat dengan program edisi ke-9 itu. Sepanjang 5 hari kem tersebut, pelajar diberikan pendidikan percukaian sebagai persediaan awal memasuki alam pekerjaan sekaligus melahirkan masyarakat celik cukai.